Sedang penonton yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Inilah gambaran kehidupan para sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka amat berjaga-jaga, amat bersedia untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi dalam pada itulah disebut dalam tafsir menerangkan bahawa janji-janji Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang disebutkan wabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun tadi. Allah Ta'ala kata para malaikat akan datang menyebutkan, membisikkan kepada kita, bergembiralah dengan syurga yang Allah SWT janjikan. Kalau kita merujuk kitab Mustika Hadis, disebutkan bagaimana dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, orang-orang yang hampir mati ini, yang sedangkan mereka ini manusia yang beriman, bertakwa pada Allah Ta'ala, dia orang baik, dia orang bagus. Petandanya akan datang kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Allah Ta'ala tunjukkan kepadanya tempat kembalinya. Rasulullah menyebutkan dua sahaja tempat kembali manusia selepas ini. Pertama, Rasulullah sebut hafaratun min hafarin niran, tempat kembalinya dalam kubur nanti, iaitu dalam jurang-jurang api neraka. Yang keduanya raudhatun min riyadil jannah, iaitu taman-taman syurga. Dua saja. Manakala janji Allah SWT ini disebutkan, orang yang hampir mati ini, orang yang bagus ini, Allah sudah tunjukkan tempat kembalinya. Tempat kembalinya ke dalam waktu dalam kubur itu dalam raudhatun min riyadil jannah. Sebab itu ulama menyebutkan bahawa apabila ada orang mati, sama ada keluarga kita, bapa kita, siapa saja yang meninggal, orang Islam ini, mesti kita percepatkan sembayangkan dia, mandi, sembayang dan kebumikan dia. Sebabnya kita meletakkan sangka baik bahawa orang-orang yang mati itu Allah Ta'ala sudah tunjukkan kepadanya, memaparkan kepadanya tempat kembalinya. Maka dia berseru, wahai ahli rumahku, cepat-cepatlah hantar aku ke dalam raudhatun min riyadil jannah. Aku dah tak nak lagi duduk rumah ni. Dan aku sudah, Allah Ta'ala nampakkan janji-janjinya kepada aku. Tempat aku ialah dalam raudhatun min riyadil jannah. Sebab itu kita nak cepatkan. Sebab itu sunat, elok dipercepatkan jenazah-jenazah, supaya dimandi, disemayang, dikebumikan. Jangan simpan 2, 3, 4 hari, janganlah. Sebab apa, ini boleh menyeksa mayat itu sendiri. Baik. Di antara perkhabaran itu disebut oleh para ahli tafsir, dikatakan 5 perkara janji-janji Allah Ta'ala sebutkan. Yang pertama sekali, wabshiru bil jannah, yang Allah Ta'ala suruh manusia gembira dengan syurga itu, iaitu untuk orang-orang mukmin. Diberitahu kepada dia, jangan takut, jangan ragu. Bahkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan sediakan kepada kamu tempat balik dan syurga. Artinya Allah Subhanahu Wa Ta'ala sudah tunjukkan kepada ini janji Allah Ta'ala. Yang kedua, Allah tunjukkan juga, kata ahli tafsir, dalam tafsir bukan, untuk orang yang ikhlas dalam ibadahnya. Ditunjukkan wabshiru bil jannah tadi, bergembiralah kamu dengan syurga untuk orang beribadah dengan ikhlas. Beribadah dengan ikhlas. Jangan kamu khawatir, kata dia. Karena kamu juga akan Allah Subhanahu Wa Ta'ala letakkan dalam syurga untuk orang beribadah ikhlas. Jangan sedih terhadap kurang pahalamu, kerana Allah SWT akan tambahkan pahala-pahala mereka ini. Jadi tuan-tuan, sidang penonton yang dirahmati Allah Ta'ala, janji-janji Allah Ta'ala, dan sesungguhnya Allah Ta'ala itu la tukhliful mi'ad. Allah Ta'ala yang bersifat tidak mungkir janji. Apa yang Allah Ta'ala janji akan Allah SWT laksanakan. Jadi sedang penonton, Rasulullah menyebutkan lagi, oleh kerana kita manusia yang akan kembali semua kepada Allah Subhanahu Taala, tidak mengira usia dan umur. Sebab itu Sa'id Abi Salma menyebutkan, kata Abi Salma, kata dia, ra'aitul manaya hatul ashwa wa man tusib tumithu wa man tukhti yu'ammiru fayuram. Dan Sa'id Abi Salma, dia kata, ra'aitul manaya hatul ashwa. Aku lihat, kata dia, mati itu bagaikan tapak-tapak unta. Tapak-tapak unta. Maknanya tapak-tapak unta ini satu tapak-tapak yang tidak menunjukkan kepada susunan yang baik. Waman tusib tumithu. Ibarat pasir yang dipijak oleh unta. Tumithu. Pasir yang dipijak oleh unta akan berkesan. Unta itu melangkah bukan mengikut susunan yang baik. Kadang dia sini, situ, sini, tak tentu. Itu begitulah mati. Mana pasir yang dipijak oleh unta, dia akan berkesan. Dan begitu tentang kematian. Mana-mana yang datang mati, dia akan mati. Katakanlah kita ada 10 orang adik-beradik. Abang Long, Abang Ngah, sampailah Abang Usun.
Bukan berarti abang long yang mati dulu. Entah-entah yang bongsu mati dulu. Tak tentu. Inilah ra'aitul mana yahatun aswa wa man tusibtu minhu. Mana yang kena mati dulu. Tidak ada peraturan, tidak ada susunan, dan tidak ada ranking yang khas. Tidak ada. Mesti akan datanglah bila-bila masa. Tapi mana yang tak kena, yang tak sampai mati, fayuhram, panjanglah usianya sampai tua. Jadi, sidang penonton yang dirahmati oleh Allah, kita masih bersyukur kerana Allah Ta'ala masih memberi ruang kepada kita untuk bernafas. Dan kita tak tahu, sebenarnya Allah Ta'ala telah tetapkan bilangan nafas kita ni. Kalau ibarat liter oksigen itu, Allah Ta'ala dah tetapkan. Kalau kita isi minyak, nak 10 liter. Dia bagi 10 liter. Dan Allah Ta'ala juga sudah tetapkan liternya, sukatan oksigen yang kita tarik itu. Tapi kita tak tahu berapa liter peruntukan untuk kita ni. Sampai ketikanya, sangkut. Rupa dah habis dah, kering dah oksigen yang Allah Ta'ala peruntukkan kepada kita. Mati kita. Macam itulah, lebih kurang. Jadi, baik itu kata Rasulullah SAW, orang-orang yang cerdik, orang-orang yang bijak, kata Rasulullah SAW, akyasu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang-orang yang bijak, orang-orang cerdik, orang pandai, ya, yang mana mereka ini akan berjaga-jaga terhadap dirinya dan amalnya sebelum dia mati. Artinya, dia selalu mengawasi dirinya, kontrol dirinya, kontrol amalnya. Artinya, jaga diri, jangan sampai melakukan perkara mungkar. Jaga anggota, jangan buat perkara mungkar. Jaga segala-galanya, jangan berlaku perkara-perkara mungkar. Dan juga menambahkan amalnya sebelum datangnya mati. Dah datang mati, tak boleh buat apa-apa lagi. Artinya sebelum masa hidup inilah yang kita nak jaga sungguh-sungguh. Jaga makanan, jangan ada yang haram. Jangan masuk yang haram. Jaga anggota, jangan buat yang haram. Jaga mata, jangan tengok yang haram. Dan berbagai-bagai lagi. Dan tambahkan amal-amal kebajikan kita dari masa ke semasa. Hingga akhir hayat kita. Maka inilah orang yang bijak, orang yang pandai, kata Rasulullah SAW. Dan sebaliknya lah, orang yang tak pandai, orang yang tak bijak, dia tidak mengambil kira perkara-perkara ini. Jadi, sidang penonton yang dirahmati Allah Ta'ala, walau bagaimanapun, manusia ini semua akan kembali pada Allah SWT. Dan biarlah kembali kita pada Allah Ta'ala, kembalinya kita dengan Allah Ta'ala redha, insyaAllah. Jadi sekadar ini saja untuk muhasabah diri kita pada pagi ini. InsyaAllah kita jumpa lagi pada hari yang ditentukan oleh Allah SWT. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setiap insan pasti merasa saat perpisahan terakhir, dunia yang fana akan ditinggalkan, hanya amalan yang dibawa.